Isteri dan dua anak seorang doktor terkenal di Ketereh, Kelantan ditahan selepas polis melakukan serbuan ke atas sebuah banglo pada Selasa lalu. Ketika serbuan, polis menemukan ganja mampat dianggarkan seberat 35 kg bernilai hampir RM300,000 dan sepucuk pistol selain 16 butir peluru. Ketua Polis Kelantan, Dato' Muhammad Yusof Mahmah berkata wanita ditahan oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSDN Kelantan itu berusia 46 tahun manakala dua anaknya masing-masing 23 dan 34 tahun. Jelasnya dadah dipercayai dibawa masuk dari Thailand dan disimpan di banglo berkenaan sebelum diedarkan kepada pelanggan. Itu yang perempuan ada mak daripada salah seorang lelaki itu dan adik tiri. Dan lelaki antara lelaki dua tu adik-beradik tiga. Ya? Oh, so nak cari suspek ni dia kerja dengan klinik bapak dia. Bapak dia doktor terkenal jugalah di Ketereh. Lebih kurang gitu. Dia ada klinik di Ketereh. Jadi anak dia dua orang ni kerja dengan bapak dia di salah sebuah klinik di Ketereh. Hasil ujian air kencing mendapati kedua-dua suspek lelaki positif metafetamin dan ketamin, tetapi suspek wanita negatif. Polis turut merampas 4 kenderaan termasuk BMW dan Mercedes-Benz dengan nilai rampasan keseluruhan termasuk dadah adalah RM420,000. Dadah dirampas boleh digunakan lebih 35,000 penagih dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dengan semua suspek direman 7 hari sehingga Selasa depan.